东家李泽明、侯慧妍跟陶龙的周一言，也跟李兆佳跟我们的李新开演的姚品和同志，我们的行动党团队长国会团队长领袖林继祥同志，我们明年的周大成怀璧很励志咱们努力，还有呢然后主位的周议员怀璧财政厅怀璧翁高窝还有我们的明年领袖社会的社团代表社会前长太平的同胞们，大家新年好！小弟呢，今天非常高兴看到大家都热烈的出席太平行动党的庆祝农历新年的这个节目。小弟只要提醒大家一件事：当我们欢喜快乐庆祝农历新年的时候，要记得国政有一招，要万罪人民用金钱。什么时候没时间？什么身体都不能不高发如期呢？来你们来来不来就来，什么身体都准备了。马里拉基的不花钱的，把他们三度带队，我都把你想的说，也不够我们麻木的，大家不能对人民。为什么我这样讲呢？因为国家真正是面对一个很大的危机。我们国债呢，已经刚才讲了，达到4680亿，每人欠债6300。可是忽然间，2008过后，国政在任何地方乱派遣，对不对？最是历史以来，我们看到最不负责任的政府，包括小弟从来没有要求，也不需要，小弟也得到500块。找到他手里，彼得是他们的民生主 crisis， 你们的能够用了，不但得了，是他们将高一468亿，setiap orang utang Rp16,300. Semua pun catatan kritikal ini sudah mencapai 53% daripada keluaran kasar negara, pembangunan negara. Tapi di rata-rata tempat kita nampak Barisan Nasional buat duit saja untuk memabukkan rakyat supaya rakyat tidak lagi sensitif atas masalah negara, tentang isu rasuah, salah guna kuasa dan juga rampasan kuasa di negeri Perak. Saya pun tak minta, saya pun tak perlu, tapi saya juga dapat barang ini. Doi tuan-tuan, ingat woman, saya kata saya dapat 400 kan. Saya dua anak, di sekolah satu, di sekolah satu, satu 100, satu di sekolah dapat 200. Kita tahu bahwa Barisan Nasional kali ini seperti Gol 008 akan membelanjakan belanjawan seluruh tahun dalam jangka masa 2 bulan saja. Kuasaan kita akan membuat kita penuh dalam 2 bulan saja. Bapak, ini duit rasuah Barisan Nasional 100 ringgit.
ringgit didapat dari sekolah. Berapa uang kita tahu, saya bagi berapa saja, kita kata di sana. Saya boleh senci di kawasan saya, dia bagi 3,000 voucher untuk buat ini cermin mata. 3,000个 voucher 去买 眼镜没有坏也给了 600,000 玩完了一个星期内全部分完没有坏了去换钱然后发现到去换钱不给他换钱他们就买那个 designer 的那个眼镜啊 dia bagi 3,000 voucher 200 ringgit dibuas kerana mau benar kawasan saya mata dah rosak pun bagi ada dapat 5-6 juga mereka pergi tukar duit lepas itu dia kata tak boleh tukar duit orang pergi tukar kerana mata dah rosak tukar designer dia itu spektakel 600 ribu begitu buat sahaja begitu juga kita tahu di Setiawan cara betul dia dia mau mabukkan rakyat dia bagi makan dua kali besar-besar 28 hari bulan koncoha bagi jamuan besar hari raya Cina bagi ambang ribu-ribu orang datang 28 hari bulan dan cipta tamlah bagi lagi satu jamuan makan besar hari open house bagi ambang juga niat dia mau menang kerusi Dato' Sri Miza mau menang kerusi sejawat dan juga tolong Dato' Koncoha menang hanya menang 268 undi bapa-bapa tapi belanjanya sangat tinggi dulu masa jamuan hari raya kita dapat berita jamri pakai satu orang RM80 plus-plus service charge 10% government charge bagi 6% hampir lebih kurang RM90 seorang. Saya mau tanya, minta Koncoha dan juga Najib hubungkan berapa duit yang pakai untuk jamuan raya Cina di Setiawan dan Marina Island ini semua duit raya. Masa Pakatan Raya kita guna seorang RM15 sahaja. Lagi ada baki cukup makan. Tapi dia orang pakai ratusan ribu kalau tidak juta-juta untuk kita memabukkan rakyat dengan duit. Dia bagi 3,000 untuk ex-kemas official. Dia bagi duit 3,000 kepada ex itu hunggak. Macam-macam duit semua orang dapat. Dan juga 500 ringgit untuk sesiapa dikatakan mendapat pendapatan 3,000 ke bawah. Tapi satu masalah, dia sudah tak ada duit. Saya dapat laporan sekarang di hospital Manjung dulu dapat medicine satu bulan tapi dia sekarang kata hanya boleh bagi satu minggu. Ada satu sekolah minta 100 set meja dengan kerusi, dia bagi 25 set saja kata sudah tak ada duit. Jadi kita mesti tahu di Manjung dia naik cukai pintu lebih 10%. Lepas saya marah, saya kata Pakatan Raya janji 5 tahun satu sen pun tak naik untuk semua barang di bawah Pakatan Raya, air, cukai tanah dan cukai pintu. Tiba-tiba dia sudah tahu, dia kata okey, ini tahun batalkan dahulu. Tapi wang sudah lebih kurang 1.2 juta untuk nilai semula semua harta sudah dibelanja. Saya mau Pak Hansun sama Zamri tanggung jawab ke atas 1.2 juta wang rakyat sia-sia saja dia buat betul tak? Zainal tak jaya jingsan isi tak jaya jika yang tanya puyau eh wajan yong che zui wajan so fan zui waman woho yong wang yao hai yu 他就要样样东西起价，对不对？三件大事情是这样，电起价，那个我们说盘起价、油起价，样样起价。所以呢，整个的信息，希望大家清楚快乐要快乐，可是千千万万不可以给国政欺骗，好不好？好。
下，一定要肯定明年成为绿洲政府跟联邦也是明年执政，好不好？啊，只有这几句话。谢谢大家，祝大家新年快乐，身体健康，心想事成，万事如意。谢谢。